Menurut MADA, proses pelepasan air kali kedua akan dilakukan mengikut jadual selepas keadaan di tiga empangan semakin pulih. Ia akan dilakukan pada 25 Mei ini selepas proses akhir menabur benih padi bagi wilayah 1 berakhir pada 5 Mei lalu dan diikuti wilayah 2 dan 3 pada Jun. Fasa 1 perlukan air kembali. Jadi kita akan masuk balik sama ada kita gunakan air sedia ada daripada sungai buang kita untuk recycle ataupun menggunakan air daripada empangan. Jadi dan yang penting adalah bekalan air ni mencukupi untuk untuk tanaman padi musim ni. Jadi petani tidak perlu risau dan bimbang takut-takut tak cukup bekalan air lah. Bagaimanapun kedudukan sawah di kawasan tinggi di Pendang berkemungkinan lewat menerima air kerana tekanan air rendah. Sehubungan itu kata Datuk Usman, MADA akan berusaha membantu dengan pam air bergerak ke kawasan terjejas. 31,000 petani di Kedah mengusahakan tanaman padi musim ini.